Masuk Surau Sekayan bagi laluan sedikit untuk kedudukan cancel, tidak ada kejadiannya hari ini, tidak ada penyertaan lah. Kepada semua peserta, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Kita dapat mengadakan perarakan menyambut sambutan Maulidur Rasul peringkat kampung Pahala Besar. Dan tuan-tuan dan puan-puan,
Baiklah, berikut adalah merupakan keputusan perarakan bagi tahun. Kemudian kita akan menyebut penerima sagawati. Untuk itu dipersilakan Datuk Armizan diiringi oleh. Kontingen daripada Pekar. Jumlah 70 orang ahli semasa berada dalam perarakan tadi. Tahniah pengerusi surau. Harap kekalah jadi pengerusi. Terima kasih.